Hai, Assalamualaikum semua. Nama saya Faisal Mustaffa dan saya seorang PADI Course Director. Dalam video kali ini, saya akan membincangkan satu topik yang berkaitan dengan Recreational Dive Planner atau dengan singkatannya RDP Table. Saya mohon supaya anda dapat subscribe kepada YouTube channel ini, tekan like, tekan loceng dan sekiranya anda suka dengan video klip ini, anda boleh sharekan dengan teman-teman anda. Alright, now kita tengok. Okay, dia ada 3 table. Table yang biru putih tu sebelah kiri atas, that is called first table, table 1. Yang bawah, segitiga bawah tu, yang banyak angka-angka tu, that is table 2 lah. Nanti kita akan pergi kepada table 3. Now, fokus kita kepada table 1 saja, yang biru putih line horizontal ni. Now, the top horizontal yang dekat atas, yang saya merahkan, adalah dia panggil that is the depth. Kalau kita tengok 10 sampai 42, that is actually kita punya limit untuk recreational dive. We cannot exceed 40 lah. So 40, so dia letak 42. So now what if kalau kita plan, kita nak pergi dive site tu, diorang kata 15 meter. So to be so conservative, kita ambil yang nombor angka yang ke atas selepas itu. Maknanya berapa? 16. Kalau 15, kalau 15 kita tengok kepada 16. So inilah yang orang tak nak. Sebab aku nak pergi 15, kenapa aku nak pergi 16? So at the end, kalau kita buat pengiraan melalui table, dia punya bottom time adalah shorter than what exactly yang dia boleh pergi. Faham tak? Because the deeper you go, the deeper you go, the shorter the bottom time. Okay, so dia nak pergi 15 saja. Katakan dia kena pergi 15, sepatutnya dia punya non-decompression limit adalah katalah 40 minit. Tapi apabila kita plan seolah-olah kita pergi 16, daripada 50 minit tu dah jadi 48 minit. 2 minit tu berharga, dia kata. Itu macam itulah. Okey. This table ni sebenarnya dia merujuk kepada penggunaan nitrogen yang ada di dalam badan kita. Macam mana kita determine berapa lama kita boleh pergi, itu semua sekali berkaitan dengan how much nitrogen has already consumed in our body. Macam tu. That is why kita tengok dekat sini, dekat vertical punya line tu dia ada A, dia ada alphabet A sampai Z. A sampai Z tu determine the pressure group. Dia punya nampak tak dekat sini dipanggil pressure group. Pressure group ni, this is important when you out there, when you are dive master or you become an instructor, dia akan macam ada very conservative diver, dia nak kata, dia dah tahu dah dia punya plan. Dia kata I want to maintain at pressure group J saja. J nanti you cannot ask her. Cakap J tu berapa lama you nak stay. Tak kisahlah berapa lama sebenarnya. You have to understand. That is the concept. Dia nak stay dekat J. So whatever you plan for her must be at J. Katalah dive site yang you nak pergi tu is like say 14 meter. 14 meter kalau J 37 minutes. ya 37 minit saja. Macam tu you plan. Supaya at the end of the dive dia akan keluar dengan J. Macam tu. Kenapa J kita tak payah nak tanya lah. It's very personal. Mungkin dia ada reason dia stay. Kenapa dia nak pergi, dia nak stay dekat J. Kan? So kita based on the table 37 minutes max we go up. Okay. Okay, persoalan lagi. Adakah yang ini dipanggil bottom time? Angka-angka yang di tengah-tengah tu bottom time, biru merah, biru putih, biru putih, biru putih. Sampai ke bawah.
Okey, tapi yang dekat bawah tu, yang part yang terakhir tu, kenapa dia di kelabu hitam? So, kalau kita tengok kelabu hitam tu, Non-cooperation, safety stop. ya, yang kelabu tu is safety stop required, maknanya mandatory, wajib, wajib lah. Maknanya kalau you tak buat tu berdosa lah. Kalau hukum tu wajib kan. Yeah. Ha. Ada juga orang tanya, oi, kena buat safety stop, kena buat safety stop. Kalau kita tengok dekat sini, safety stop adalah hanya wajib apabila kita berada dalam kotak kelabu. Maknanya dia tak faham lagi. Maknanya kalau selagi mana kita berada di kotak putih biru ni, it's not mandatory to do safety stop. Bukannya wajib. Yang wajib tu kelabu. Nampak tak? So itulah yang bila saya dengar orang explanation, biasa dia kata, oi, kau tak buat safety stop. Kalau dia buat dengan tak sengaja, it's okay. Sebab dalam RDP ni, we are told to dive within the non-decompression limit. Tapi kenapa kita digalakkan untuk buat safety stop? Kita digalakkan sebab apa? Badan kita dengan badan Mac, badan orang lain, of nitrogen dia tu berbeza-beza. Untuk be konservatif, buat ajalah 3 minit aja pun. Tak luar pun. 3 minit aja. You just stay at 5 meters and then you go up at the surface. Tapi kalau tak buat tak apa. Because, nampak tak? Itu dah explanation dia. Sebab kita dah kira dah. Because you are diving within the non-decompression limit. Nanti apabila kita pergi kepada RDP on the classical theory, how do they come up with this table lah? Now on the practical part, how do we apply on the RDP table? Apa itu hitam? Hitam ialah non-decompression limit. Maknanya, yang bawah sekali tu, kalau kita tengok 147, dia pergi 12 meter, dia lebih kepada 147. Maknanya dekat dalam konteks ni ada beberapa langkah yang dia kena perlu buat, which we will come later. Okay, now we go to table 2. Okay, table 2 is surface interval. Yes, surface interval. Dia ada dua angka lah, angka atas dengan angka bawah. It's within that limit lah, within that time period lah, jangka masa tu. Okay, sama ada kalau kita tengok dekat, you look at my cursor, kalau dekat sini, kalau dia 20 minit, dia K, dia 20 minit, dia punya pressure group turun kepada H. Okay, kita tengok kepada julat yang itu. Nanti orang akan tanya, especially orang-orang yang baru diperkenalkan dengan RDP table ni kan. Mac, apa beza F dengan M, N dengan Q, T dengan Y? Kenapa ada alfabet ni menyatakan apa? Macam mana kau nak explain benda ni? How do we explain this? To simplify an explanation towards the consumption of the nitrogen which is already consumed in your body, kita gunakan alfabet aja. Maknanya A ni paling minimum nitrogen level dalam badan kita. Obviously, kalau kita tengok yang paling bawah sekali Z, maknanya yang dah banyak sangat lah. Dia panggil apa? What's the word? Super? Aku nak minum. Super apa eh? Super saturation. Super saturation. Yeah, super saturation. Yes. Kan kita belajar on the last class, kita belajar pasal nitrogen, responses to nitrogen kan. The super saturation tu maknanya nitrogen tu dah banyak. Dah tepu dah. Kan? Ini dia. This is how you apply. Macam mana kesan daripada nitrogen tu dan apa daripada perspektif RDP pula lah.
Maknanya kalau kita dah tahu apa super saturation ni, yang kotak hitam ni super saturation lah dia. Lepas tu apabila you kalau ada kotak hitam ni, kotak hitam tu apa maksud dia bang? Super saturation. Wah, hebat. Kata dah master. Kita pakai gunakan terminologi tu kan. Super saturation. Mulalah kau terangkan super saturation. Kata, ui banyaklah abang tahu pasal ni benda semua. Kalau nak, jadilah saya punya student. Register lah. Itulah dia nak pancing. Kan? So, you have to come up apa yang macam dia kata, wah abang ni banyak tahu. I want to learn from him. Dia kata, kalau saya belajar dekat tempat lain, saya tak dapat benda-benda ni. I belajar nak ambil picture je. How does it apply practically? Tak tahu. But once you explain about this, saya buat advance dengan abang lah. Macam tu dia kata. Next. Let's go to table 3. When you flip the table, ini adalah menunjukkan kita punya next dive. Atau dia panggil konsekutif lah dive selepas itu. Maknanya selepas kita buat dive 1, kita buat surface interval, lepas surface interval kita turun bawah balik. Kita turun dalam air balik. That is when we refer to table 3. Dekat depth dekat atas tu, A sampai Z, dia terbalik daripada kanan ke kiri pula. That is explain the berapa kita punya last pressure group. Okay, kita balik kepada table 2. Katalah kita dekat J tadi kan. J tadi, lepas tu kita rehat selama 20 minit tadi kan. J 20 minit, tengok. Jadi G. Kenapa jadi G? Sebab apabila kita berada dekat surface interval, slowly our nitrogen tu dah dispose, keluar daripada badan kita. Tetapi 20 minit yang kita stay tu tidak dapat keluarkan 100% nitrogen tu dalam badan kita. Berapa persen bang? Berapa persen? Diturun je lah. Turun berapa? J to G. Senang. Term je kita pakai. Dia turun, tadi awak J. Sekarang awak 20 minit, awak turun kepada G. So, macam mana saya nak macam kosongkan nitrogen dekat badan kita? How you want to plan? Maknanya, kalau ikutkan table, you dekat J, you nak kosong sampai A, you kena stay at the surface 2 hingga 5 jam. 2 lah minimum. Baru nitrogen tu habis. Itu J baru. Buatnya kau dekat U ke V ke yang mana-mana angle kan. Pening-pening keluar kan. Pening tu is about the nitrogen lah. Kita dah bincang dah senang. Ya kan? So that's how you explain. You daripada J turun ke G. You stay at the surface for 20 minutes. 20 minutes. Kenapa dalam tempoh 20 minit tu nitrogen tu slowly keluar daripada badan kita. Lepas tu kalau nak menggunakan berapa persen dia keluar, macam ni terangkan responses to nitrogen kali, you refer to my last video clip. Macam mana nitrogen tu keluar berapa persen daripada banyak sikit. Ya. Sebab itu yang ujung-ujung tu lagi lama dia nak keluar. Macam tu. Okey, kita balik kepada sini. Okey. Dia terbalik dekat sebelah horizontal adalah depth. 10 sampai 40. 40 is the limit. Okay. Now, dalam kotak merah tu, dia ada white box dengan blue box. What is the difference? White box determines the residual nitrogen time ataupun singkatan dia RNT, whereas the blue box is actual bottom time ataupun adjusted bottom
time. Okey, apa itu kedua-duanya? Residual nitrogen time tu berapa lama nitrogen tu diperlukan untuk dia flush Keluar. out, dia keluar. Residual. And actual bottom time is berapa lama sebenarnya kita berada dalam air atau berapa lama yang kita plan, adjusted. Katalah dia plan untuk stay, kita buat perancangan kita nak stay 48. Tetapi kita dah keluar 45 minit, kita dah keluar. So kita tak boleh guna 48, kita guna 45. So dia panggil adjusted bottom time. So we going to do exercises in order for us to understand better. So additional to that, kita tambahkan RNT dengan ABT, that comes to a total bottom time. Total bottom time ni lah yang kita dapat, kita menggunakan total bottom time ni untuk kita tentukan berapa kita punya pressure group after kita punya repetitive dive itu. Faham tak sekarang ni? Faham. Cuma tu ya, nak tanya. Okey, macam kita punya recreational dive, bukankah kalau kita punya maksimum adalah 30? Tapi kenapa kat dalam ni dia jadi 40? Ya, betul. Okey. Kita punya maksimum untuk level mana ni? Ya, advance. That's why 30. Ah, kenapa recreational punya dekat dalam the table ni dia sampai 40 sedangkan kita punya advance adalah 30. kita tak menggunakan table ni untuk buat advance. Kalau buat rescue ataupun kita buat benda-benda lain, kita plan kita punya dive juga. Kita tetap plan kita punya dive. Ya, Dan tapi dalam kita punya pembelajaran advance tu tak ingat bagaimana tapi dia ada cakap kan maximum depth untuk recreational adalah 30 meter. betul. Yes, I remember. Ini pengiraan kita sampai 30 je lah. Don't ever look at 30 ke atas punya calculation lah, or plan ever. Kenapa table ni dia design sampai ke 40, 42 macam tu. Kalau kita terkucil, kalau kita terdive 35, kalau kita memang kita tak plan ke 35, sebab untuk recreational dia boleh pergi sampai 40. Now dekat bawah table tu dia panggil rule. Macam what you said tadi kita bincangkan awal tadi, yang saya bincangkan tadi. The recreational dive planner is designed specifically for planning recreational no decompression dives on air only. Do not attempt to use it for planning decompression dives or dives using breathing gases other than air. Maknanya for advance, you cannot go beyond 30 lah. So this is when you plan your dive, when you want to you dive within the non-decompression limit ataupun dengan singkatan dia NDL. So kita tak boleh buat kita punya decompression dive menggunakan ni. Kita tidak boleh menggunakan oksigen yang lebih daripada 21% dengan menggunakan table ni. Next, safety stop. Safety stop, dekat sini apa bermaksud safety stop yang warna kelabu tu? Warna kelabu tu bermaksud kalau kita buat plan, kita berada dalam kotak kelabu, kita kena buat safety stop selama 3 minit pada kedalaman 5 meter or 15 feet within the 3 pressure groups of a no decompression limit. Apa maksud dia within 3 pressure groups of a no decompression limit? Mac. Maksudnya the driver comes with 3 pressure group. Maksudnya dia wajib buat safety stop kalau dah masuk dive yang ketiga. Yang walaupun dalam pressure group of a no decompression limit. Ni bukan bermaksud dia dive ketiga. Ni within the 3 pressure groups of a no deco limit. Tengok pressure group kita. Okay. Pressure group kita. Within the 3 pressure groups,
Maknanya dalam kalau kita JKL macam tu lah. Okay. That is kita akan bincangkan lain lah within the 3 pressure groups ni when we come into a problem. Okay. So dia punya dive is depth of 30 meters or 100 feet or greater. A safety stop is recommended at the end of all dives. Recommended Nampak? Recommended. The word. Bukan Yes. mandatory. Recommend. Whenever possible, regardless of depth or duration. Tak kira lah. Kita pergi 12 ke, kita pergi 15 ke kan? Kita buat aje lah. 3 minit aja. Okay, so nombor 3. Emergency decompression pula. Kalau kita berada dalam kotak hitam tadi, when we exceed by no more than 5 minit, maknanya kuranglah daripada 5 minit. Maknanya kita terkucil. Katalah tadi kita nak pergi selama 48 minit. Hayal punya hayal. Kita tengok jam, kita dah 52 minit. So, kita dah terkucil berapa minit, Mac? 48, 49, 50, 51, 52. So, berapa minit kita terkucil? 4. 4 minit maknanya kurang daripada 5 minit. So, what do you do? Alamak, aku dah terkucil lah ni. Aku punya plan 48 minit. So, it's okay. So, when you do the safety stop, instead of you stay for 3 minutes, you have to stay kedalaman yang sama 5 meters for additional time. 8 minit. Kau stay lah dekat 5 minit. Ini maksudnya yang berada dalam kotak kelabu dan hitam lah, ataupun hitam. Hitam. Oh, hitam. Yang kelabu tu dah habis dah 22. Ni nombor 3. So maksudnya macam kalau contoh dekat pressure group N 30 meter, dia punya masa situ 20 minit. So kalau kita terlajak pergi jadi 26 minit, so kita akan tambah 8 jadi 8 minit decompression safety stop. Safety stop. Dia tak panggil safety stop, dia panggil decompression stop. Okay. Sebab safety stop tu 3 minit je. Tapi prosedur dia sama lah. Kau hover lah dekat kedalaman 5 meter tu. Terminologi dia je berbeza. Faham What if we exceed more than 5 minutes? Okay. Tadi kita sambung. Kita stay 8 minit. Upon surfacing, the diver must remain out of the water for at least 6 hours prior to making another dive. So they should not be allowed to dive after 6 hours. Satu soalan lah, yang ini kejadian yang sebenar terjadi berkaitan dengan ni lah. Macam saya punya last dive, saya buat 25 meter, tetapi masa 35 minit. Kalau dalam RDP ni 35 minit pada 25 meter tak ada. Dia dah exit daripada pressure group Q. Kau cakap tadi 25 meter, 30 minit. Ya, 35 minit. 35 minit dia dah terkeluar daripada Q pressure. Minit. Tak boleh lah. Maknanya you are not doing a NDL. You dah decompression dah maksudnya. Okay. Itu masa saya buat saya punya advance. First dive untuk deep dive. Kalau macam tu macam mana? Apa dia punya kejadian tu sebenarnya? When you want to plan, you have to plan within this limit. Apa yang kita perlu buat kalau kita sampai ke tahap tu lah. Sebab tu benda yang terjadi pada saya masa saya ambil advance hari tu. Dia first dive. First dive dia dah masuk terus ke 25 buat deep dive. Bila saya tengok saya punya log 35 minit. When you exceed 5 minutes, your deco apa tu,
you punya plan, you exceed you punya bottom time, you exceed more than 5 minutes, so you have to stay at 5 meters for 15 minutes. 15 minutes is urged as supply permitting. Apa maksud dia? Kalau kita buat dekat kalau kita berada dalam decompression, it's either you stay too deep or you stay too long. Kan? Sebab kalau tak ada dua faktor ni, kau tak jadi decompression. So what happen? Kalau if you stay too deep and you stay too long, the air will end atau will finish faster. Now kau pula kena stay about 15 minutes pula. Cukup ke air? That's another issue. Betul tak? So sebab itu dibuat dalam kurungan air supply permitting. So kita kena stay 15 minit. Tapi kita punya air 50 bar. Tak cukup 15 minit. 10 minit cukup lah. So, what do you do? Habiskanlah sampai 10 minit tu. Kita 5 meter je kita dah nampak dah. Your last breath tu kau buatlah sisa. Tak salah sedut air lagi. 5 meters kan. Sisa tu berapa? 6 to 9 meters. Kan? So you at 5 meters, kau boleh je buat sisa. 9 meter open water kau dah buat, takkanlah 5 meter safety stop kau tak boleh buat. Tu dia terbang lah tu maksudnya. Kan? 5 meter je dia suruh buat sisa. So, kalau misalnya 15 minit, kau kena stay underwater at 5 meters. Tapi kau cakap, tak boleh bang, kita kena naik ni. Drowning. Naik lah. Habiskan. Maksimum kan. Lepas tu buat sisa. Sampai atas. Apa kita buat? Minta nitrogen. Because you know that you are already at decompression. The faster you get an oxygen supply, maknanya lebih kurangkan risiko decompression lah. Sampai atas je terus. Jangan delay lah. Kan? Oksigen. Itu je, jangan delay. Guna oksigen. 15 minit, 20 minit ke kan. Sedut je lah oksigen tu. Faham? If you can stay for 15 minutes, it's okay. You just stay 15 minutes, then you go up.